Kerajaan Negeri Sabah telah mengharamkan bekas program bersiri rakyat Malaysia S. Silva Kumar daripada memasuki negeri itu. Jabatan Migration Negeri telah diarah menguatkuasakan larangan itu serta-merta. Ketua Menteri Datuk Seri Musa Aman berkata lelaki berusia 56 tahun itu tidak diterima negeri itu kerana boleh mendatangkan ancaman kepada orang awam khususnya wanita dan kanak-kanak. Silva Kumar kembali ke Malaysia hari ini selepas menjalani hukuman penjara 24 tahun di Kanada atas kesalahan grogol dan melakukan serangan seksual terhadap hampir 1,000 wanita dan kanak-kanak. Pihak berkuasa Kanada mengusir pulang lelaki yang berasal dari Pulau Pinang itu selepas dibebaskan pada 29 Januari lepas.